Kapal perang Tentera Laut Diraja Kanada RCN HMCS Ottawa tiba di Pangkalan Tentera Laut Diraja Malaysia di Teluk Sepanggar, Kota Kinabalu semalam. Pesuruhjaya Tinggi Kanada ke Malaysia Wayne Robson berkata ketibaan HMCS Ottawa itu merupakan lawatan julung kali kapal RCN ke Malaysia Timur sekaligus mengukuhkan lagi kerjasama pertahanan antara kedua-dua negara yang terjalin sekian lama. In 2022, Canada and Malaysia celebrated 65 years of diplomatic relations, and our long-standing positive defence relationship dates back to 1966, when Malaysia was accepted as a recipient nation under our military training program. Beliau berkata Kanada dan Malaysia baru meraihkan ulang tahun ke-65 hubungan diplomatik rasmi pada tahun lepas dan kedua-dua negara sememangnya memiliki jalinan hubungan pertahanan dan keselamatan yang teguh. Robson berkata sejak penugasan pada Ogos lepas, HMCS Ottawa telah melawat Jepun, Filipina serta Thailand sebelum tiba di Malaysia dan kapal tersebut akan berada di rantau ini hingga November ini sebelum kembali ke pangkalannya pada Disember.